Man? Tukar-tukar deh. Nak beli emoh kau ni, takut ke tukar deh, nak rentan buaya. Pas oma mati lali. Terus? Atau ni bini hidup. Kan takut lo deh. Atau yo. Terus? Anak si bini mati bini hidup. Oh, si rumah dia? Buaya ni? Iya. Gede buaya ni? Betul. Jenik ya. Man lo deh, ten lari emang ni. Lari yo. Oh lari. Man kan menek kan jauh lo deh menek telalah. Nonton. Anak itan. Anak melikat ah apa? Anak itan. Anak mesingal. Mi amat lelah ni nenek nyingal. Giliran. Man, lo de punang ben ketuka de nak enge? Oke, pas ada om. Jog benenten. Atau yang bengi tu biru itu. Otote. Ben hidup bojog. Tentakut lo dia bak bojog. Ay,